Okey, assalamualaikum sahabat. Pada hari ini kita ada di Kampung Sungai Salik, Lauk Pahang, di mana dikenakan perintah berkurung PKP yang bermula pada 29 bulan 4 hari, mana kerja-kerja sanitasi sedang dilakukan oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia. Nampak sunyi tuan-tuan, kawasan yang sunyi. Semua kedai tutup kerana kita kerja-kerja sanitasi. Semua kedai sanitasi dan dilakukan oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia. Perintah berkurung dikenakan oleh Kementerian Kesihatan. Kedai kena sanitasi. Tengok jalan utama. Kedai lengang, kedai semua diarahkan tutup. Adalah pekarangan Kampung Sungai Salik, Lauk Pahang. Bunyi sepi sahabat. Keadaan situasi pada hari ini sahabat. Video kita pada kali ini sahabat. Assalamualaikum.